Kisah Nabi Sulaiman alaihissalam dan Ratu Balqis. Setelah Nabi Sulaiman alaihissalam membina Baitul Maqdis, baginda meneruskan perjalanan ke Yaman. Setibanya di ibu kota San'a, baginda memanggil burung hudhud untuk mencari sumber air. Namun burung itu tiada. Nabi Sulaiman marah dan mengancam akan menghukumnya jika tiada alasan yang jelas. Tidak lama kemudian, hudhud datang dengan ketakutan dan berkata, "Aku telah menjelajah sebuah negeri bernama Saba yang diperintah oleh seorang ratu hebat. Aku melihat rakyatnya hidup mewah, tetapi mereka menyembah matahari dan bukannya Allah. Syaitan telah menyesatkan mereka." Mendengar laporan itu, Nabi Sulaiman memberi peluang kepada hudhud dan menyuruhnya menghantar sepucuk surat kepada Ratu Balqis. Surat itu berbunyi, "Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Janganlah engkau bersikap sombong terhadapku. Datanglah kepadaku dengan berserah diri." Setelah membaca surat itu, Ratu Balqis mengumpulkan pembesar dan penasihat. Para pembesar berkata, "Kami bersedia berperang untuk mempertahankan kerajaanmu, tetapi keputusan tetap di tanganmu." Namun Balqis memilih jalan damai. Dia berpendapat bahwa peperangan hanya akan membawa kehancuran. Oleh itu dia menghantar hadiah berharga kepada Nabi Sulaiman untuk melihat bagaimana baginda akan bertindak balas. Burung hudhud kembali kepada Nabi Sulaiman dengan berita tentang rancangan Balqis. Baginda lalu mempersiapkan istananya dengan keindahan yang luar biasa untuk menyambut utusan Balqis. Apabila utusan itu tiba dan menyerahkan hadiah, Nabi Sulaiman berkata, "Kembalilah kepada ratumu. Aku tidak memerlukan harta ini kerana Allah telah memberikan aku kekuasaan yang jauh lebih besar. Jika Balqis tidak mau tunduk, aku akan mengirimkan pasukan yang tidak akan dapat dikalahkan." Setelah menerima laporan ini, Balqis sadar bahawa Nabi Sulaiman bukanlah raja biasa. Dia memilih untuk datang sendiri ke istana Nabi Sulaiman. Sebelum Balqis tiba, Nabi Sulaiman ingin menunjukkan kehebatan kuasa gaibnya. Lalu baginda bertanya kepada jin, "Siapakah yang boleh membawa tahta Balqis ke sini sebelum dia tiba?" Ifrit, seorang jin yang kuat, menjawab, "Aku boleh membawanya sebelum tuanku sempat bangun dari tempat duduk." Namun seorang yang memiliki ilmu yang tinggi berkata, "Aku boleh membawanya dalam sekelip mata." Dan dalam sekelip mata, tahta Balqis muncul di hadapan Nabi Sulaiman. Ini adalah salah satu kurniaan Allah kepadaku untuk menduga apakah aku bersyukur atas kurniaannya itu atau mengingkarinya. Kerana barang siapa bersyukur, maka itu adalah semata-mata untuk kebaikan dirinya sendiri. Dan barang siapa mengingkari nikmat dan kurniaan Allah, ia akan rugi di dunia dan di akhirat. Dan sesungguhnya Allah Maha Kaya lagi Maha Mulia. Ketika Balqis tiba di istana Nabi Sulaiman, baginda bertanya kepadanya, "Adakah ini tahtamu?" Dengan terkejut, Balqis menjawab, "Seakan-akan ini adalah tahtaku." Sementara Balqis berada dalam keadaan terkejut dan kehairan melihat tahta kerajaannya sudah berpindah ke istana Sulaiman, ia dibawa masuk ke dalam sebuah ruangan yang telah dibina pada awalnya. Lantai dan dinding-dindingnya terbuat dari kaca putih. Balqis segera menyingkapkan pakaiannya ke atas betisnya ketika berada dalam ruangan itu, mengira bahawa ia berada di atas sebuah kolam air yang dapat membasahi tubuh dan pakaiannya. Nabi Sulaiman berkata, "Ini bukan air, tetapi kaca yang digilap sangat halus." Terpegun dengan keajaiban yang dilihatnya, Balqis pun berkata, "Ya Allah, aku telah tersesat selama ini. Aku menyerah diri kepada Sulaiman dan Tuhan semesta alam." Menurut beberapa ahli tafsir, Balqis akhirnya berkahwin dengan Nabi Sulaiman. Dan mereka mendapat seorang putra. Keturunan mereka dikatakan memerintah di Ethiopia. Abi Sulaiman wafat dalam keadaan duduk di kerusi dengan memegang tongkat sambil mengawasi dan memerhatikan jin yang bekerja. Firman Allah, "Tatkala kami telah menetapkan kematian Sulaiman, tidak ada yang menunjukkan kepada mereka setelah kematiannya itu, melainkan anai-anai yang memakan tongkatnya. Maka tatkala ia telah tersungkur, nyatalah bagi jin itu bahawa sekiranya mereka mengetahui yang gaib, tentulah mereka tidak akan tetap dalam seksa yang menghinakan." Kisah ini boleh dibaca dalam surah An-Naml, ayat 15 hingga 44. Wallahu a'lam.